turun tak ada apa-apa. Emang memberi satu peluang kepada pelajar-pelajar. The Open Day 2011 is a combination of two major program. Boleh ceritakan sikit mengenai negeri Johor? Negeri Johor? Negeri Johor lah. Sekejap, jom aku pun makan. Bang, boleh ceritakan sikit tak mengenai negeri Sabah? Apa yang menarik? Okey, negeri Sabah dan juga dikenali sebagai negeri di bawah bayu. Okey, salah satu tarikan menarik adalah Gunung Kinabalu. Hai, you can stand there. Ini duta? Ya. Ini tulis nama lah? Ya, tulis nama dan tanda tangan, okey? Terima kasih. Perlis melepas satu tempat iaitu Go Kelam. Ini merupakan satu tempat yang paling menarik di Perlis. Kita tengok gua. Mari kita tengok ke dalam gua. Ya.
and the second candlestick. I